cantik bukan semua menawan. Oh manisnya senyuman si Umanda. Halo guys, bertemu lagi kita dalam channel saya sekali lagi. Part 2. Oh, untuk video part 2. Don't forget subscribe and share dan like. komen positif dan negatif. Hari ini seperti yang saya janjikan, saya telah membawa anda ke tempat mandi lagi. Video yang lepas kita ada masalah teknikal sedikit, cara bunyi audio. Dia sudah mencari Sumanak tuh, Sumanak Sabah banyak tuh. Ya, kalau sudah berjaya bolehlah kita pergi ke Sabah. Hai, betul. Sekarang saya berada di air terjun 3 tingkat di Kampung Gayu. Kampung Gayu Padawan. Ini adalah tingkat ketiga dan di atas ada lagi tingkat yang seterusnya. Ini adalah video untuk part 2, untuk sambungan video yang saya yang lepas. Jadi nanti mungkin saya akan naik ke atas untuk ambil pemandangan sungai di atas ya. Kita ada Tarzan di sana ya. Tarzan Malaya. Alright guys, sekarang saya berada di tingkat keempat air terjun ini. Di atas sana adalah tingkatnya terakhir, tingkat kelima. Hai Sumanda, boleh bakal kau? Suruh pergi atas atau pergi bawah? Sana adalah tingkat kelima air terjun ya. Okay guys, aku ada something nak bagi tahu ni. Tadi masa perjalanan ke sini, ke tempat mandi ni, kita ada terjumpa 3 orang pasangan, 2 lelaki 1 perempuan. Itu mereka apa dia orang buat di sini? Of course lah, dia orang buat projek. Dekat atas ni, air terjun tingkat keempat ni. Seorang kawan tunggu dekat bawah, 2 orang lagi tu dekat atas ni buat projek. Kalau benda tu tak digalakkan lah, tak baik. Tak baik untuk agama, tak baik untuk diri sendiri, untuk keluarga. Sebab pasangan tu belum kahwin lagi, masih muda. Kalau bagi aku memang tak digalakkan lah untuk buat benda-benda macam tu, menyalahi
undang-undang agama, baik untuk kesehatan diri, untuk maruah diri, terutama kali yang perempuan tu. Memang yang pantang lah buat benda macam tu. Tak elok lah, tak elok. Kalau boleh masa muda tu manfaat lah sebaik mungkin. Janganlah buat benda-benda yang tidak bermoral macam tu. Macam mudah sangat perempuan ni nak gadaikan maruah dia. So nasihat aku, nanti kalau kadar besar, kadar pandai berfikir, kamu menyesal lah nanti nak digunakan oleh segelintir orang macam tu. Jadi kalau boleh datang ke tempat macam ni ya, bawa kawan ramai-ramai, mandi-manda, untuk elakkan tragedi malang macam tu lah. Sekian daripada aku, nasihat tu harap terima lah dengan hati terbuka untuk golongannya perempuan. Sekian daripada saya. Okay guys, saya punya saudara dekat bawah ya. Kita dah tingkat 3 yang terjuni, sedang membuat aktiviti mandi-manda kerana hari cuaca sungguh panas tadi. Aktiviti yang sehat, saya berada di tingkat atas tu. Guys, setakat ini saja video saya pada kali ini part 2 untuk video air terjun 3 tingkat ni. So jika ada kesempatan lagi, saya akan membawakan anda ke tempat, banyak lagi tempat. Kalau berpeluang nanti, kalau ada masa peluang, saya akan membawakan anda lagi. So jangan lupa like, share, komen, subscribe untuk channel saya. Semoga channel saya terus berjaya harapan lagi. Okay, I love you guys. Papagamu titupusku dia Omlan santit kinawoku Tupusku diti Amilok iduon Soirat nakagaru Loku